Lalu Nabi Musa menoleh ke arah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, innaka qulta anna ulama'a ummatika ka anbiya'i zamanina. Man minhum? Ya Muhammad, kamu katakan bahawa ulama umatmu seperti nabi di kalangan kami. Siapa mereka itu? Memang Nabi pernah sebut ulama ummati ka anbiya ibani Israel. Nabi pernah sebut ulama zamanku, umatku seperti para nabi di kalangan Bani Israel. Jadi Nabi Musa teringin nak tahu man minhum, siapa di kalangan ulama kamu tadi itu. Maka Nabi pun menyebut aina Abu Hamid. Aina Abu Hamid? Mana Abu Hamid? Abu Hamid gelaran kepada siapa? Imam Al-Ghazali. Sebab Imam Al-Ghazali ada seorang anak namanya Hamid, tetapi meninggal waktu kecil. Datang Imam Al-Ghazali, labbaika ya Rasulullah, hadha, kata Nabi. Nabi kalau menunjuk macam ni, tangan, hadha, dalam kitab Syama'il, hadha. Kalau orang UKM, hadha. Kalau Nabi, hadha. Orang UKM, hadha. Termasuk juga orang Kuching, jangan risau. Termasuk juga orang Kordian, sama kita Malaysia, Melayu lah sama. Asalkan dengan ni je, hadha. Ni jangan. Hadha. Nabi Musa bertanya kepada Imam Al-Ghazali, ma ismuka ya Imam? Siapa nama mu wahai Imam? Imam Al-Ghazali menjawab dengan penuh adab, Muhammad, Ibn Muhammad, Ibn Muhammad Al-Ghazali. Jawapan beliau pelik Nabi Musa. Kata Nabi Musa, innama sa'altuka an su'alin. Saya tanya kamu satu soalan. Kenapa kamu jawab empat jawapan? Nabi Imam Al-Ghazali nak jawab tapi terhenti sebentar, menoleh ke arah yang empunya adab, yang mengajar adab siapa? Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, a'ajibu am askut muta'atiban lahu. Ya Rasulullah, saya jawabkah atau saya diam saja kerana adab kepada Nabi Musa? Nabi mengatakan, ajib ya Abu Hamid, jawab wahai Abu Hamid. Imam Al-Ghazali menjawab, wahai Nabi Allah Musa, pernahkah Tuhan ingat dahulu, idza sa'alaka rabbuk, ketika Tuhan bertanya kepadamu dalam Al-Quran menyebut, وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. Allah bertanya dalam Al-Quran, وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. Apa yang ada di tangan kananmu wahai Nabi Musa? Wahai Musa, apa jawapan Nabi Musa? قَالَ, satu, هِيَ عَصَايَا. Sepatutnya itu sahaja jawapannya kan? Sebab Allah tanya, apa di tangan kananmu wahai Nabi Musa? Sepatutnya Nabi Musa menjawab apa? Qala hiya asaya, itu adalah tongkatku. That's all, bas. Jika satu soalan, satu jawapan, ternyata Nabi Musa tambah lagi. Qala hiya asaya, atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Empat jawapan. Ya Allah, itulah tongkatku, atawakka'u alaiha, yang aku gunakan untuk berpegang padanya. Wa ahushu biha ala ghanami, aku gunakan untuk menghalau kambing-kambingku. Wa liya fiha ma'aribu ukhra, dan saya ada urusan-urusan lain dengan tongkat ini. Bukankah dulu ketika Allah bertanya padamu wahai Nabi Musa, satu soalan, you did answer with four answers. Nabi Musa senyum, Nabi Musa bijak sungguh. Lalu Nabi Musa menoleh ke arah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqta ya Muhammad. Sangat benar engkau wahai Muhammad, memang bijak sungguhlah umatmu seperti nabi di zaman kami. Itulah Imam Al-Ghazali, hadirin, bukan sebarang orang. Dimimpikan oleh Al-Imam Abu Al-Hasan Asy-Syadzuli. Al-Imam Abu Al-Hasan Asy-Syadzuli.